محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وبتمم بالخير. يا فتاح يا فتاح يا عليم يا عليم وبك نستعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ibu-ibu ayah yang dirahmati Allah, syukur pada Allah. Hari ini adalah hari Selasa bersamaan 7 November 2023. Pengajian kita pukul 10.05 malam. Sambungan tadabbur juzuk amma surah An-Naba. Hari ini kita mula ayat yang ke-27 insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا صدق الله العظيم. Ibu-ibu ayah yang dirahmati Allah, bermula ayat yang ke-27 daripada surah An-Naba. Allah Ta'ala menyebutkan apakah dosa-dosa yang dibuat oleh ahli neraka yang menyebabkan mereka masuk dalam neraka. Jadi ibu ayah, kalau kita tengok ayat sebelumnya cerita pasal api neraka, keadaan dalam neraka. Ya, di mana ahli neraka mereka la yazuquna fiha bardan wala syaraba, tak dapat rasa sejuk, tak dapat minuman, dapat minum pun daripada hamiman wa ghassaqa, air yang sangat panas, nanah-nanah daripada ahli neraka sebagai balasan yang setimpal pada mereka. Jadi ayat ke-27 Allah Ta'ala bagi tahu apakah dosa yang mereka buat di dunia dulu hingga mereka dimasukkan ke dalam neraka. Ya. Innahum, sesungguhnya mereka iaitu ahli neraka, kanu la yarjuna. Jadi buayah kanu adalah mereka semua itu la yarjuna. La yarjuna, yarjuna daripada kalimah roja. Roja maksudnya harap. Yarjuna, ibu ayah tengok, yarjuna mula dengan ya, belakang ada waw nun. Soalan saya pada ibu ayah, yarjuna tu ada tambah waw nun, maka ia memberi makna seorang ke, dua orang ke, ramai yang berharap tu. Seorang ke, dua orang ke, ramai. Ramai. Dari mana datang makna ramai pada kalimah yarjuna? Dari mana datang makna ramai tu? Wow, bagus ibu semua ya. Daripada huruf wow. Nun belakang tu tambahan ya. Yarjuna ada wow nun. Wow itu memberi makna ramai. Okey, sekarang ni buaya, ramai boleh jadi mereka, boleh jadi kamu semua. Sekarang ni tengok. Ayat kalimah itu yarjuna dimulakan dengan ya. Dimulakan dengan ya, maka terjemahnya ada mereka ke kamu? Mereka, ada makna mereka kat situ ya. Jadi kalau ibu nampak ada kalimah mula dengan ya, belakangnya ada waw nun, maka biasa memberi makna mereka. Tadi saya kata yarjuna asalnya daripada kalimah raja, rajim alif hamzah, raja maknanya berharap. Yarjuna ada makna mereka berharap. Tetapi sebelumnya ada la. La di sini memberi makna tidak. Jadi la yarjuna, mereka tidak berharap ataupun tidak menginginkan, tidak memikirkan. Itu antara contoh terjemah yang boleh. Jadi tolong kongsikan terjemah ibu ayah, Quran terjemah masing-masing. Apa terjemah kalimah la yarjuna? Tidak apa tu? Tolong terjemahkan. Boleh tolong tulis Quran terjemah masing-masing. Tidak pernah saja ibu Rafi'ah, itu tak lengkap. Tidak pernah apa? Ibu Salamah tidak berharap, okey? Jadi yarjuna terjemah berharap, mengharapkan.
Okay, jadi Ibu Rafi'ah tidak pernah mengharapkan. Okey. Jadi Ibu Ayah, yarjuna boleh terjemah mengharapkan. Ataupun berharap. Kenapa? Nak cerita apa ni? Dulu masa dekat dunia, mereka langsung tak mengharapkan ataupun tak fikir pasal adanya penghisaban. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jadi Ibu Ayah, orang-orang yang ahli neraka ni dekat dunia dulu, mereka tak fikir, mereka tak harapkan, mereka tak hiraukan mengenai adanya hisaban, adanya penghisaban. Jadi Ibu Ayah yang dirahmati Allah, apabila orang dia tak fikir adanya penghisaban, dia akan dihisap oleh Allah Ta'ala, akan diperhitungkan segala amal baik dia, amal buruk dia, maka dia pun tak kisah nak buat apa saja di dunia ni. Betul tak Ibu Ayah? Kalau Ibu Ayah sedang fikirkan mengenai keadaan di akhirat, nasib kita di akhirat macam mana, adakah Ibu Ayah kita sanggup nak langgar perintah Allah saja-saja je? Sanggup kita nak langgar perintah Allah? Sanggup ke nak buat maksiat pada Allah saja-saja je? Sedangkan kita tahu kita akan dihisap? Kita tak sanggup Ibu Ayah. Pasal apa? Kerana kita tahu faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Buat amal kebaikan sebesar zarah pun akan diperlihatkan, buat amal buruk sebesar zarah pun akan diperlihatkan. Jadi pada hari itu amalan sebesar biji sawi pun, amalan yang paling kecil pahalanya pun sangat berharga pada hari itu. Tapi kalau orang kat dunia ni dia tak fikir pun pasal akhirat, dia tak fikir pun pasal adanya penghisaban, maka dia akan buat suka hati dia. Okey boyah ya. Jadi ayat yang ke-27 nak bagi tahu apakah sebab mereka ni jadi ahli neraka. Innahum, sesungguhnya mereka, kanu, adalah mereka semua, la yarjuna, tidak mengharapkan, hisaban, akan pembalasan. Maksudnya mereka tak hirau akan adanya hari pembalasan. Itu baru terjemah ayat itu, belum tafsirnya lagi boy. Kemudian apakah lagi sebab? Kita terjemah dulu ayat yang ke-28. Apa lagi sebab mereka masuk neraka? Wa kazzabu. Jadi Ibu Ayah tadi yarjuna itu fi'il mudhari'. Yang belajar bahasa Arab tahulah itu fi'il mudhari'. Kazzabu ini fi'il madhi, past tense. Okey Ibu Ayah, kazzabu di manakah pada kalimah kazzabu yang memberi makna ramai? Mereka mendustakan. Mana datang makna mereka tu, ramai tu? Sama juga pada waw, pada kazzabu ada huruf waw. Waw itu memberi makna ramai ya. Wa kazzabu, dan mereka mendustakan. Ibu Ayah, dalam Quran banyak perkataan daripada huruf kaf, zal bersabdu dan juga ba. Kaf, zal bersabdu dan juga ba. Jadi apabila Ibu Ayah jumpa saja satu kalimah yang ada 3 huruf kaf, zal bersabdu dan juga ba, mesti terjemahnya mendustakan. Bukan berdusta tetapi mendustakan. Betul tak? Cuba tengok terjemah masing-masing. Ada tak imbuhan men dengan kan, mendustakan? Mesti ada. Beza dengan berdusta. Kalau mereka berdusta digunakan kazibu, tanpa sabdu pada zal. Tapi di sini ada sabdu, kazzabu, mereka mendustakan. Jadi apakah sifat mereka dekat dunia hingga mereka masuk neraka? Antara sifat mereka, dosa mereka adalah kazzabu, mereka mendustakan. Mereka tak percaya. Mereka mendustakan biayatina, ayat-ayat kami. Mendustakan ayat-ayat kami. Bi itu biasa terjemah dengan. Tapi di sini tak payah terjemah pun tak apa. Mereka mendustakan ayat-ayat kami. Jelas Ibu Ayah ya? Jadi apakah antara ayat-ayat Allah Ta'ala tu? Allah Ta'ala bagi tahu dalam Quran, ada tak Allah bagi tahu dalam Quran? Lepas mati ada kehidupan lagi, ada alam barzakhnya, ada alam akhirat, ada hari kiamat, ada kebangkitan, ada syurga neraka, ada penghisaban dan sebagainya. Sekarang ni saya nak tanya Ibu Ayah. Ibu Ayah percaya tak semua dalam Quran tu?
percaya tak? Lepas mati kita ada macam-macam lagi kehidupan yang Allah Ta'ala janjikan, sebutkan dalam Quran, percaya. Tapi ada tak manusia-manusia sekarang ni, zaman sekarang ni pun masih lagi tak percaya lepas mati ada kehidupan, ada syurga neraka, ada penghisaban? Mungkin mereka percaya ikut kepercayaan masing-masing. Mereka percaya lepas mati nanti ada semua orang akan masuk syurga, masuk neraka. Tapi itu pada versi agama mereka masing-masing. Sedangkan yang benar adalah apa yang diceritakan dalam Al-Quran sahaja. Boleh buayah ya? Jadi kita tak mendustakan apa yang ada dalam Al-Quran. Tetapi ramai manusia yang mendustakan. Bukan saja tak percaya, mereka mendustakan, kata apa yang ada dalam Al-Quran ini tak betul. Ini hanya kepercayaan orang Islam saja. Kami tak percaya pun apa yang diceritakan dalam Al-Quran. Okay. Zaman Nabi, diutuskan Nabi ataupun diutuskan para Nabi, para Rasul sebelum ni, mereka telah didustakan oleh kaum masing-masing. Mereka kata para Nabi ni penipu, para Rasul ni adalah penipu, pendusta, pembohong dan sebagainya. Bila tak mengikut kehendak nafsu mereka, apa mereka buat ibu ayah? Mereka sanggup buat apa pada Rasul-Rasul tersebut? Pada Nabi tersebut? Mereka sanggup buat apa? Sanggup bunuh. Bahkan mereka sanggup membunuh ibu ayah. Bukan orang biasa tu, para Rasul, para Nabi. Bila tak ikut kehendak mereka, mereka bunuh macam tu saja. Bangsa apa namanya ibu? Bangsa apa? Nabi-Nabi daripada Arab hanya 4 orang saja. Bangsa apa Nabi-Nabi ni, Rasul-Rasul ni? Bani Israel. Bani Israel ataupun Yahudi buaya. Jadi sama tak sikap mereka sampai sekarang? Allah tunjukkan, zahirkan pada seluruh dunia, sama tak? Sama sebiji dalam Al-Quran. Mereka bunuh macam tu saja. Bunuh macam tu saja. Bahkan mereka sama jahat dengan Fir'aun. Fir'aun dulu bunuh anak-anak kecil yang baru lahir kerana terkesan dengan kata-kata daripada tukang sihir dia. Daripada ahli tukang sihir dia, kata akan datang daripada Bani Israel ini budak yang akan hancurkan istana kau, hancurkan kerajaan kau. Dia bunuh semua budak-budak. Bayi-bayi lelaki. Sekarang mereka bunuh macam tu saja. Bom macam tu saja. Sama perangai ibu ayah ya. Jadi sifat mereka ni wakazzabu, mereka mendustakan bi ayatina, ayat-ayat kami. Ibu ayah, pada kalimah kazzabu dah ada mana dusta dah. Tiba-tiba Allah datangkan lagi kizaba di belakang. Sama tak asal hurufnya? Kaf, zalba. Sama tak ibu ayah? Kizaba di hujung ayat 28 sama dengan asal kalimah pada kazzabu. Jadi ulama bagi tahu di sini didatangkan kalimah kizaba untuk menguatkan mereka benar-benar mendustakan, bukan dustakan main-main. Mereka benar-benar bersungguh-sungguh mendustakan ayat-ayat kami, tanda-tanda kebenaran agama kami, mereka dustakan. Jadi ibu itu terjemah dia. Saya bacakan tafsiran dia. Ay innahum iqtarafu al-amal as-sayyi'ata wal qaba'iha al-munkirata. Mereka tetap mengerjakan amal-amal yang buruk dan keji. Kenapa mereka buat semua tu? Li'annahum la yatma'una fi thawabin. Kerana mereka tak nak pahala pun. Mereka tak fikir pun pasal pahala, dan mereka wala yakhafuna min hisab. Mereka tak fikir pun pasal adanya penghisaban. Pasal apa? Kenapa mereka tak fikir? Li'annahum kanu la yu'minuna bil ba'th. Kerana puncanya mereka tak nak beriman dengan adanya hari kebangkitan. Nak tanya ibu ayah, kenapa ibu ayah tak berani sengaja nak buat dosa? Kenapa ibu ayah? Kerana ibu ayah beriman dengan apa tu? Ibu ayah beriman dengan apa yang menyebabkan ibu ayah takut nak buat dosa? Kita beriman dengan adanya hari kiamat. Adanya hari kiamat, adanya penghisaban, adanya hari pembalasan ibu ya. Maka oleh kerana itu kita tak berani nak buat dosa kerana takut nanti kena hisab. Kenapa ibu tak berani nak tunjukkan selai rambut pun dengan sengaja kepada bukan mahram? Kenapa ibu ayah? Kerana kita tahu sehelai rambut pun akan dihisap nanti.
akan dapat dosa kalau sengaja tunjuk. Betul tak ibu? Jadi ibu-ibu semua berani tak nak tunjuk selai je rambut pada bukan mahram? Berani tak sengaja? Tak berani pasal apa? Pasal takut akan balasan Allah Ta'ala. Jelas ibu ya? Okey. Wa kazzabu bil ayatil Qur'aniyah, yang mereka mendustakan ayat-ayat Quran, wal barahinid dallati ala tauhidi wal nubuwati wal ma'adi takdziban syadidan, dan mereka mendustakan segala dalil, segala tanda yang membawa kepada tauhid, membawa kepada beriman kepada Nabi, beriman kepada hari akhirat. Mereka dustakan sungguh-sungguh. Jadi ini menunjukkan rosaknya akidah mereka. Akidah kita apa? Akidah kita lepas mati ada kehidupan yang sebenar pada kita semua. Mereka tak percaya semua tu. Saya nak tanya ibu ayah semua. Tentera Zionis tu, tentera Zionis, tentera Israel, tentera Yahudi, mereka berani masuk ke medan perang pasal apa? Kerana dan lawan orang Islam, bom sana sini kerana mereka tak beriman pada Allah. Mereka tak fikir langsung pasal dosa pahala. Mereka tahu nak puaskan nafsu mereka, mereka nak puaskan nafsu binatang mereka. Setuju tak saya kata? Kalau mereka fikirkan, aku buat ni nanti, lepas mati nanti aku kena seksa, lepas mati nanti aku kena azab, orang-orang yang mati akan tuntut balik pada aku di akhirat nanti, mereka takkan berani buat apa-apa pun. Bahkan mereka akan beriman pada Allah. Ini kerana mereka sombong. Mereka mendustakan ayat-ayat kami sungguh-sungguh. Macam tu ibu. Kemudian Allah kata, wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba. Wa kulla syai'in, dan segala sesuatu, ahsayna kami catat. Kami catatnya kitaba. Kami catatnya dengan sempurna. Kami catat dengan sempurna ibu ayah. Jadi tafsiran dia, ai innana alimna jami'a a'malil ibad. Kami tahu segala perbuatan hamba-hamba kami. Wa katabnaha alaihim, kami yang catat apa yang mereka buat. Yang catat tu adalah wa katabaha al-hafazatu, para malaikat kiri kanan kita yang catat, catat segala perbuatan kita dengan sempurna. Maka akan dibalas. Allah Ta'ala akan balas segala perbuatan hamba. Ibu ayah, apa pun kita buat, baik buruk, semua dalam catatan para malaikat. Kalau baik, maka baiklah balasan. Kalau buruk, buruklah balasan. Jadi, ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, jelas ya, tak ada satu pun amalan kita yang akan terlepas. Kalau tak ada orang nampak pun, siapa saksi kita ibu ayah? Kalau kita buat perbuatan, tak ada orang nampak. Tapi siapa saksi kita? Allah kan? Allah yang akan melihat kita. Okay, kalau kita tak cakap pasal Allah, pasal yang lain pula. Anggota badan kita sendiri akan jadi saksi. Betul ibu ayah kan? Tangan jadi saksi, kaki jadi saksi. Apa yang kita buat. Lidah kita akan dikunci. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ya, pada hari itu nakhtimu ala afwahihim, kami tutup kunci rapat mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim, tangan yang akan bercakap dengan kami. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kaki akan jadi saksi apa yang mereka kerjakan kat dunia dulu. Wa'iyyazubillah. Mudah-mudahan jadi saksi yang baik-baik saja insya-Allah. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba. Kemudian Allah Ta'ala ejek. Allah Ta'ala mengejek orang-orang yang tidak beriman pada Allah ya. Allah Ta'ala sebagai bentuk azab. Ibu ayah, antara azab adalah ahli neraka akan diejek oleh Allah Ta'ala, oleh para malaikat, oleh penjaga neraka. Sangat-sangat menyakitkan ya, ejekan itu. Fadhuqu, maka rasalah. Ibu ayah, kalau contoh ibu ayah tengah masak, tiba-tiba contohnya terkena minyak panas. Suami ibu kata, rasakan pada muka. Sakit tak hati ibu semua? Ibu-ibu masak kena minyak panas sampai jadi merah, sakitlah hati. Dah lah sakit, suami pula kata padan muka. Kan? Itulah ibu ayah. Ahli neraka dah lah sakit. Allah kata, fazuqu, rasakanlah.
Malaikat kata, rasakanlah. Fadhuqu falan nazilakum illa azaba. Rasakan kamu semua, falan maka lan. Lan itu ibu nafi sungguh-sungguh. Cuba tengok nafinya tidak ke tidak akan. Cuba tengok terjemah masing-masing. Tidak ke tidak akan. Ataupun tidak akan sekali-kali. Kan tidak akan kan? Tidak akan. Rasalah kamu semua, falan nazilakum, kami tidak akan tambah pada kamu semua illa azaba, melainkan azab saja. Jadi ibu ayah, ahli neraka akan berasa pertambahan. Tapi apa yang tambah? Yang tambah hanyalah azab. Hari demi hari, azab makin bertambah, makin bertambah, tak berkurang. Tapi lawannya, kalau di syurga, nikmatnya pula bertambah-tambah. Kami tidak akan tambahkan nikmat, melainkan kami tidak akan tambah dalam syurga, melainkan bertambah-tambah nikmat. Kurang macam itulah makna dia. Kalau dalam neraka, yang akan berlaku adalah hari-hari bertambah azab. Tapi kalau masuk syurga, hari-hari bertambah nikmat. Nikmat dalam syurga dia tak akan berkurang, azab dalam neraka pun tak akan berkurang. Semuanya akan bertambah. Jadi ibu ayah, kita nak pilih mana ni? Kita nak pilih bertambah nikmat dalam syurga ke dalam neraka? Tentunya kita nak nikmat bertambah-tambah dalam syurga. Jadi ibu ayah, hidup kita kat dunia ni sementara saja. Tak lama lagi kita akan kembali pada Allah Ta'ala. Kita kena cemburu kepada saudara-saudara kita yang sentiasa menunggu syurga. Syurga malam-malam baik pada mereka di Gaza sana, di Palestin sana. Mereka bayang, ibu ayah boleh bayangkan tak? Mereka memang tunggu untuk mati, tunggu kena bom. Mereka nak mempertahankan tanah yang mulia tu, tanah berkat tu, tanah kita orang Islam tu. Dekat sana, kan ada video tu, seorang ibu tu, akak tu kan, sentiasa tutup aurat. Kenapa sentiasa tutup aurat? Kerana menunggu, kerana mereka tak tahu bila nak mati. Mereka tunggu sama-sama ahli keluarga masing-masing baca Quran, tahu-tahu je kena bom. Macam tu ibu ayah. Jadi mereka yakin tak pada janji Allah tu? Mereka yakin pada janji Allah. Mati, kena bom, bangunan hancur. Tapi ada tak bau busuk kat situ? Ada bau busuk tak? Dekat sekitar Gaza tu, sampai sekarang, tak ada bau busuk. Sedangkan berapa banyak dah berhari-hari dekat bawah runtuhan tu, tapi tak busuk kerana inilah janji Allah Ta'ala. Orang-orang yang syahid itu sebenarnya hidup di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah pelihara jasad-jasad mereka. Mudah-mudahan kita semua juga beroleh syahid satu hari nanti, insya-Allah ibu ayah ya. Setakat itu saja, minta maaf segala kekurangan. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Ramai-ramai ibu ayah, subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak semua. Salam Ustaz. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum.